Assalamualaikum semua. Hai, apa khabar? Okay, sekarang Zulu sedang tumis cili kering yang telah di blender. Zulu nak buat mi goreng, bihun goreng tom yum. Okay, ini resepi Zulu. Rempah tom yum yang dibuat sendiri. Okay, ini mula-mula ni Zulu tumis 5 sudu besar cili kering. Kemudian Zu masukkan 2 sudu gula dan setengah sudu garam. Zu suka masukkan garam dan gula bersama dengan cili ni supaya dia cepat apa masak. Okey, kacau. Okey, ni dah tanda ada tanda-tanda dia dah masak. Kemudian kita masukkan bawang merah, bawang putih, serai dan daun limau purut yang telah di blender. Kita masukkan ke dalam kuali ni dan kita tumis sampai bawang ini masak. Okey, bawang ni mesti masak. Kalau kita dah macam-macam ni, terus letak apa daging ke ayam ke dan terus masukkan mi goreng ke, menjadi juga bihun tom yum ni. Kita cuma rasanya kurang enak lah sebab bawang ni belum masak. Okay. Lama ni kita tumis ni dalam 3 minit ke 5 minit ke. Tengoklah keadaan bawang ni. Okey. Okey, keadaan dah mula apa? Macam dah nak pecah minyak. Boleh masukkan sos tomato. Sedikit kicap. Sedikit kicap ya. Okey, kemudian kacau. Kemudian kita masukkan ayam. Potongan ayam. Okey. Kemudian kita masukkan juga carrot. Carrot ni kita masuk awal sikit nanti dia jadi lembut. Biarkan ayam ni masak dan carrot tu lembut sebelum kita masukkan air dan bihun. Okey. Okey, ayam yang kita masukkan tadi dah masak. Carrot pun dah lembut. Okay, kemudian kita masukkan, kalau kita nak masukkan air panasnya, kita tengok dulu keadaan mi. Ha, kalau keadaan mi ni keras macam ni, kita masukkan banyaklah air panas. Okey, masukkan air panas. Kacau. Biarkan sedikit mendidih. Okay, kemudian kita masukkan bihun. Bihun ni Zu rendam dia sekejap aja. Kalau korang nak rendam lama lagi bagus. Last minute ni. Menu makan malam-malam ni last minute nak buat bihun tom yum. So rendam sekejap. Tapi tak apalah, boleh je. Lama mana kita rendam boleh je bihun ni. Kalau dia keras macam ni, structure ni macam keras. Kalau keras macam ni kita kena tambah air lagi ya. Keras ni. Kalau kita biarkan tak lembut lah. Kena tambahkan 2 cawan atau 3 cawan air panas lagi. Okey. Okey, kita kacau sikit. Okey, Zu akan masukkan 2 cawan air panas. Tak sampai 2 cawan ya. 1 cawan setengah. Zu takut dia tersalah lembut sangat. Tak sedap juga nak makan kan. Okey. Kita biarkan dulu air ni lembutkan bihun ni. Nanti kita boleh tambah lagi lah kalau air tu kalau tak cukup. Tak kisah. Ni kita punya kerja. Kita boleh tambah kalau nampak keras sikit, kita tambahkan air. Kalau nampak macam dalam nak lembut tu, tambah sikit je lah air tu kan. Kita tengok dulu macam mana. Okey, biarkan dulu seketika. Biarkan dulu, kita kacau sekali-sekali aja. Okey.
kita kacau biar rasa. Nampaknya mi goreng ni dah masak. Masak ni ya macam ni. Okey, zoom ah. Mi goreng, bihun goreng kalau ada tauge lagi best. Tapi itulah kan, masak last minute untuk dinner, macam ni lah jadinya. Super tak ada. Okey, kita tak apa, kita masukkan apa ni? Daun sop. Okay, masukkan daun sop. Kat depok-depok je lah. Okey. Daun sop. Janji. Garam cukup. Rasa gula cukup. Kicap cukup. Rasa sos cukup. Dah. Sedap lah tu kan. Tapi kan, kalau jika ada tauge, ya Allah, rasanya tu lagi best lah. Sebab tu kita tauge tu dalam mi goreng ke, nasi goreng ke, tauge memang sedap lah kalau ada dia tu. Okey, macam ni dah siap. Kalau korang suka pedas, boleh masukkan cili api, potong-potong kecil masukkan dalam ni. Ni budak-budak nak makan juga ni, tak bolehlah pedas kan. Macam ni dah okey lah. Okay, kalau dah jadi macam ni. Okey, bihun goreng dah masak. Zul akan goreng telur mata sebab dia orang nak makan dengan telur mata. Okey. Okey, Zul goreng telur mata dalam periuk yang cantik ni. Satu periuk ni untuk satu biji telur mata. Cantik kan?